Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada kali ini kembali ke channel Cikgu Razid. Okey, pada kali ini kita akan pasang satu kerusi daripada IKEA, iaitu BEKVAM. Namanya BEKVAM. Mari kita lihat. Jom. Okey, inilah kerusi IKEA tu ya, BEKVAM. Stool, kita panggil stool ni adalah manual dia. Okey, kita buka dia punya kotak ni. Sebenarnya benda ni kecil je. Dalam kotak ni ada benda lain. Okey, inilah dia BEKVAM tu dalam plastik dia petak dia bungkus kotak dia besar tapi tengok ni kecil je. Dia agak warna putih kayu dia. Okey, dia punya skru semua ada diberi sekali ada dalam satu plastik ni. Okey, senang. Kita tak ada perlukan alatan tambahan. Yang penting kita ikut dia punya manual tu, cara macam mana kita nak pasang dia. Okay, mula kita pasangkan skru pada dia punya kaki ni. Sebenarnya tapi kita jangan skru sampai habis kita skru tinggal sikit je kepala dia tu terkeluar
pasang semua skru ni di sebahagian sebelah ni, pastikan dia punya kayu tu kayu yang betul. Kalau tak nanti kena buka balik. Okey. Okey, kayu yang kecil tu, okey, kita masukkan ke lubang untuk papan ni. Lubang papan ni ada dua sebelah kiri dan kanan dia. Okey, lepas tu kita ketatkan semua skru yang ada. Jadi bila dah ketatkan, kita boleh pasang skru yang di bawah ni pun kita boleh pasang skru ni. Okey, akhirnya siap juga. Setelah kita skrukan tempat duduk dia ni, maka sudah siaplah BEKVAM kita daripada IKEA ni. Okey, senang je kan? Cuma kita hanya perlu bersabar dan pasang perlahan-lahan. Okey.